guys, bersama saya lagi dalam Alright no Pot Channel. So ini dia penduduk kampung Ra ke kampung Raja Uda, ya mau berkumpul bersama untuk menghantar memorandum bantahan pembinaan bangunan memorial kepada MBDK. Jadi sahabat semua menarik untuk saya bawakan bersama dengan anda. Apakah sebenarnya yang berlaku? Jadi tanpa membuang masa, ayo kita tonton video ini okay. so, okay. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh pertama sekali saya ucap terima kasih kepada pihak media kerana hadir bersama-sama hari ini uh, ke majlis bandaraya di Raja Kelang untuk uh, satu uh, orang kata uh, sebab saja, iaitu menghantar Uh, memorandum bantahan uh, terhadap cadangan pembinaan satu unit uh, bangunan memorial empat tingkat dan satu unit pencawang elektrik padat di atas lot 8022 PT3243 lot 29148 PT3244 lot 29146 dan PT3245 lot 29147 Kampung Raja Uda uh, Pelabuhan Kelang, uh, Selangor Uh, jadi hari ini saya hadir untuk menghantar bantahan ini uh, mewakili penduduk-penduduk Kampung Raja Uda dan sekitarnya. Eh bersama-sama dengan saya yang hadir pada hari ini menghantar juga memorandum daripada bantahan-bantahan penduduk-penduduk yang telah menandatangani uh, petisyen yang disediakan uh, dan ada juga yang hantar secara sendiri ke Majlis Bandaraya Raja, Raja Klang. Bersama-sama saya Ketua Kampung Kampung Raja Uda Tok Zainal, uh, Nazjid, Nazir masjid uh, Kampung Raja Uda, Tuan Haji Ismail Uh, sahabat saya, uh, Datuk Zainuri Zainal, penduduk Kampung Raja Uda yang merupakan setiausaha politik kepada uh, Yang Berhormat Menteri Tengku Zafrul uh, dan uh, semua rakan-rakan uh, uh, penduduk mewakili Kampung Raja Uda yang hadir bersama-sama, penyelaras uh, Dun uh, Selat Kelang juga hadir bersama-sama pada pagi ini untuk menyerahkan uh, bantahan ini. Uh, dan uh, saya berharap uh, bantahan ini akan diterima dan diteliti oleh pihak Majlis Bandaraya Raja Klang uh, yang saya tujukan khusus kepada Datuk Bandar uh, Majlis Bandaraya Raja Kelang untuk meneliti semua hujah-hujah uh, yang telah uh, dibentangkan oleh saya yang mewakili penduduk-penduduk Kampung Raja Uda, begitu juga dengan pihak-pihak uh, uh, yang lain uh, jadi dengan rasminya saya menyerahkanlah uh, bantahan ini Okey, okay. ketua, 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 ketua kampung pula. Ketua kampung pula sekarang. Okey nanti Nazir eh. Ni, JPKK. <laughs> <laughs>

<laughs> okay, ada okay, lagi siapa nak serah? Okey. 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 tengok Okey. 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 okay <laughs> Okey. So, okay. gambar Okey. Okey. Tuan Okey. Ni yang penting. Hmm. Bakal Datuk pandang <laughs> Saja dia tadi. Lah Ngarap dia je. Pegang. Macam ni tu. Nanti baik dah kan. Ya. Okay. so saya buat nyatakan dia. dia tak yalah letak pandada tak sedoah kan Oh, oh cok. Cok. nanti suruh pizza buat. Pizza buat. Dah. Hmm. Cok terima nanti bagi kat Puan Pizza. Okey eh. Ataupun nak buat dulu ke? Saya ni. Tuan ada kerja. Ah, boleh tunggu eh. Okey boleh mungkin boleh kongsikan akan yang penyemakan bantahan okay. Pembinaan boleh saya dah ready dah tak media saya bagi satu satu eh okeylah bismillahirrahmanirrahim pertama sekali uh, saya ucapkan terima kasih kepada semua rakan-rakan media yang dapat hadir pada pagi ini uh, untuk satu majlis iaitu bantahan terhadap cadangan pembinaan bangunan memorial Pak Tengkad dan juga pencawang elektrik padat di Kampung Raja Uda Uh, bertempat di Majlis Bandaraya di Raja Kelang dan uh, bantahan ini uh, saya telah sampaikan mewakili penduduk-penduduk Kampung Raja Uda uh, kepada wakil Datuk Bandar iaitu Timbalan Datuk Bandar sendiri yang hadir untuk menerima memorandum bantahan daripada kami saya hadir pada pagi ini bersama-sama dengan uh, Ketua Kampung uh, Kampung Raja Uda, uh, Tok Zainal uh, Nazir Masjid uh, Kampung Raja Uda, Tuan Haji Ismail Uh, bersama sahabat saya penduduk Kampung Raja Uda, uh, Datuk Zaiduri Zainal uh, yang juga merupakan setiausaha politik kepada Yang Berhormat Menteri Tengku Zafrul dan juga semua rakan-rakan uh, penduduk-penduduk uh, Kampung Raja Uda yang uh, hadir bersama-sama bagi menyerahkan uh, Memorandum bantahan uh, pada pagi ini. Okay, uh, saya Azmizam Zaman Huri Ahli Dewan Negeri uh, Pelabuhan Kelang uh, Mewakili penduduk Kampung Raja Uda Pelabuhan Kelang dan sekitarnya Ingin menzahirkan bantahan rasmi kepada Majlis Pandan Raya di Raja Kelang Terhadap cadangan pembinaan satu unit bangunan memorial empat tingkat Dan satu unit pencawang elektrik padat Di atas lot uh, tanah uh, sepa, uh, seluas 1.135 ekar di Kampung Raja Uda Pelabuhan Kelang Uh, yang akan dibuat oleh tetuan ABS Technologies uh, sendirian berhad uh, maklumat berkenaan cadangan ini uh, telah kami uh, perolehi melalui papan notis yang dipasang di tapak cadangan pada 23 hari bulan Mei 2025 notis tersebut bertujuan untuk mendapatkan pandangan serta ulasan dan maklum balas penduduk dan notis ini akan tamat uh, secara rasminya pada 12 hari bulan Jun 2025 iaitu besok Okey. Dan berdasarkan tinjauan bersama penduduk serta semakan uh, yang dibuat, uh, saya berpandangan bahawa cadangan pembangunan ini amatlah tidak sesuai dan akan membawa pelbagai implikasi yang negatif yang membimbangkan masyarakat setempat khususnya penduduk-penduduk uh, di Kampung Raja Uda Pelabuhan Kelang. Berdasarkan maklumat awal yang diperolehi uh, daripada penduduk-penduduk setempat Bangunan memorial 4 tingkat yang telah dicadangkan ini akan berfungsi sebagai tempat menguruskan mayat dan penyimpanan abu mayat selepas proses pembakaran yang merupakan sebahagian daripada amalan keagamaan sesetengah komuniti. Bangunan seperti ini kebiasaannya berbentuk bertingkat dan menempatkan ribuan petak khas bagi tujuan penyimpanan sisa mayat dalam bentuk abu. Memandangkan lokasi cadangan terletak berhampiran dengan kawasan kediaman yang majoritinya terdiri daripada penduduk beragama Islam, maka timbul beberapa keresahan yang wajar diambil perhatian serius oleh pihak Majlis Bandaraya Diraja Kelang fungsi ini langsung tidak selaras dengan zon guna tanah dan uh, syarat nyata tanah yang telah diperuntukkan iaitu Majlis Bandaraya Daerah Kelang mempunyai uh, melalui uh, rancangan tempatan Majlis Bandaraya Daerah Kelang 2035 memperuntukkan kawasan ini uh, sebagai zon perumahan dan perniagaan terhad jadi ia secara tak langsung bertentangan eh, dengan syarat nyata tanah yang dikategorikan sebagai kediaman Sebarang perubahan guna tanah sebegini perlu melalui proses pindaan rasmi mengikut undang-undang iaitu di bawah Akta Kanun Tanah Negara dan Akta Perancangan Bandar dan Desa. Lebih mengejutkan lagi kalau kita berada di tapak lokasi cadangan ini Jarak tapak cadangan tersebut hanya sejauh 83 meter sahaja dari Masjid Kampung Raja Uda dan ini secara tidak langsung menimbulkan eh, keresahan yang mendalam dalam kalangan majoriti penduduk-penduduk beragama Islam penduduk melihat cadangan ini sebagai tindakan yang mencabar sensitiviti budaya dan agama serta mencemarkan nilai-nilai warisan dan tradisi yang telah terbina sejak kampung raja uda ini ditubuhkan pada tahun 1953. Projek ini juga bakal menimbulkan isu serius berkaitan kesesakan trafik di laluan utama persiaran raja muda Musa. Kekurangan kemudahan parkir Risiko keretakan rumah akibat kerja-kerja cerucuk dan kehadiran jentera-jentera berat di lokasi tapak sekiranya projek ini diluluskan dan potensi kacau ganggu kepada ketenteraman awam. Situasi ini boleh menjejaskan kesejahteraan masyarakat secara menyeluruh. Jadi saya mewakili penduduk kampung Raja Uda Pelabuhan Kelab dan sekitarnya dengan penuh tanggungjawab dan ketegasan mendesak agar Majlis Bandaraya Diraja Kelang menolak sepenuhnya permohonan kebenaran merancang ini seperti yang diharapkan oleh penduduk-penduduk sekitar terutamanya penduduk-penduduk Kampung Raja Uda. Keputusan ini adalah penting bukan sahaja demi pematuhan kepada dasar perancangan tetapi juga sebagai satu komitmen moral untuk melindungi keharmonian dan hak komuniti setempat yang telah lama hidup dalam suasana aman dan damai dan bersepakat. Terima kasih. So ada soalan? Adakah okay. uh, pihak berkenaan akan maklumkan kepada penduduk secara maksudnya berjumpa? Berdasarkan uh, akta perancangan bandar dan desa eh, apa yang difahamkan berdasarkan pengalaman saya sebagai ahli majlis dulu majlis perbandaran Kelang lah sekarang dah majlis bandar dari Kelang dan sebagai adun pun apa yang saya lihat saya dah bagi tahu lah eh, mana-mana pihak yang ada tanah uh, di kawasan Kelang ini ataupun di mana-mana kawasan pentadbiran PBT mereka ada hak untuk memohon apa-apa jua rancangan pembangunan mereka kena memohon kebenaran merancang. Ini dalam akta yang eh, 172 kerajaan tempatan. So, semua orang ada hak memohon. Tetapi kemudian ia tertakluk kepada Majlis Bandaraya di Raja Kelang melalui uh, keputusan jawatan kuasa eh, yang akan dipelusikan oleh Datuk Bandar dan biasanya dia panggil ni untuk meluluskan suatu kebenaran merancang ni jawatan kuasa pusat setempat, eh, OSC So, dia orang biasanya akan bermesyuarat dua kali sebulan. So mereka akan membuat keputusan dan mempertimbangkan semua pandangan-pandangan Uh, apa cadangan-cadangan daripada Tuan Tanah dan sama ada ianya boleh diluluskan atau tidak boleh diluluskan. Sebab tu saya selalu bagi ber tahu kepada masyarakat di luar sana bahawa ini bukanlah isu isu keagamaan, isu perkauman dan kita tidak boleh kalau nak membantah pun bukanlah atas dasar sentimen agama, sentimen bangsa, sentimen perkauman. Ini tidak bagus. Yang kita di Kelang ni rakyat majoriti berbilang kaum, kita kena kekalkan perpaduan yang sedia ada. So isu-isu macam ni sensitif. Sebab itu saya hadir pada hari ini Uh, jelas uh, saya nyatakan bantahan kerana kesesuaian kawasan itu. Kalau kita tengok rancangan tempatan Majlis Bandaraya di Raja Kelang, kawasan ataupun sepanjang jalan Persiaran Raja Muda Musa ni dia telah dikategorikan tepi-tepi eh, jalan tu sebagai zon kediaman ataupun perniagaan terhad. Dan kalau kita tengok senarai perniagaan terhad yang dibenarkan uh, di kawasan sepanjang Persiaran Raja Muda Musa ni ada 28 kategori jenis perniagaan terhad tetapi tidak ada pun tertulis di situ bangunan memorial eh, seperti yang saya sebutkan tadi. Jadi sebab itu itu asas-asas bantahan saya. Dan bila saya lihat balik uh, syarat nyata tanah uh, di tapak lokasi yang dicadangkan itu juga uh, kalau kita lihat uh, di pejabat uh, daerah tanah dan kilang ianya adalah syarat nyata tanah untuk bangunan kediaman. Dia tak pernah tukar pun untuk perniagaan ataupun untuk apa-apa aktiviti yang lain selain daripada kediaman dan seterusnya dalam uh, zon uh, guna tanah di kawasan tersebut juga macam saya cakap tadi MBDK hanya benarkan untuk kediaman dan peniagaan terhad. Okey, itu satu perkara asas bantahan saya uh, pada hari ini yang mewakili penduduk. Dan kemudian kita tengok jarak-jarak uh, uh, kediaman yang berhampiran dengan uh, tapak tersebut, terutama di kawasan belakang, rumah yang ada sedia ada dekat situ hidup aman dan damai. Jaraknya tak sampai 40 kaki pun dengan tapak yang dicadangkan untuk pembinaan uh, bangunan memorial 4 tingkat ini. Jadi itu dia akan menimbulkan suasana yang tidak harmonilah sekiranya ianya uh, diluluskan. Dan kita bayangkan, semasa kerja-kerja pembinaan dilaksanakan, sekiranya ia diluluskan, sudah tentu ada kerja-kerja penanaman cerucuk. Eh, kalau tak faham cerucuk tu piling lah. Eh, piling orang faham, cerucuk orang tak faham. Okey, penanaman cerucuk. Sebab dia nak naikkan bangunan 4 tingkat. Bila nak naikkan bangunan 4 tingkat, sudah tentu cerucuknya dalam. Sudah tentu jentera-jentera berat akan memenuhi kawasan tersebut dan apa berlaku dengan rumah-rumah yang berhampiran dengan tapak cadangan tersebut mungkin akan mengalami keretakan yang serius akibat frekuensi gegaran yang kuat semasa kerja-kerja cerucuk dilaksanakan. Jadi ini semua pihak majlis meraya yang kena lihat. Dan saya lihat juga jalan susun keluar sebab jalan itu dah sedia, sedia ada memang sangat-sangat sempit. Okay? Tiba-tiba uh, you nak buat satu Uh, kawasan yang akan melibatkan aktiviti ramai orang hadir ke kawasan tersebut. Dan dalam masa yang sana, dalam masa yang sama, 83 meter je adalah masjid. Dan bayangkan kalau aktiviti tersebut bertempur pada waktu puncak, terutamanya waktu semayang Jumaat. Kan, hari Jumaat. Sebab kalau menguruskan mayat, dia bukannya tahu hari apa tiba-tiba meninggal ni. Betul tak? Lah. Meninggal pula hari Jumaat. Semayang Jumaat pun penuh. Sini pun penuh orang. Bayangkan apa jadi jalan tu. Dan kalau kita tengok sepanjang jalan itu 70 meter daripada tapak cadangan Merupakan stesen minyak Petronas Dan stesen minyak Petronas ni satu-satunya stesen minyak Yang semua orang Kampung Rejim dah guna Dan kalau tengok pagi-pagi Dia sentiasa penuh dengan pelanggan Mengisi minyak petrol di situ Minyak diesel di situ Gas di situ Memang sibuk uh, kawasan tersebut Dan kita tengok lagi pampiran Ada tapak ada ada apa ni aktiviti tadika kan eh, ada aktiviti-aktiviti masyarakat eh, di kawasan tersebut. Jadi saya harap pihak Majlis Bandar Raya Raja Kelang eh, melalui Datuk Bandar bersama-sama dengan semua jabatan-jabatan teknikal di Majlis Bandar Raya Raja Kelang supaya fikirkan masak-masak pandangan yang telah diberikan oleh saya yang mewakili penduduk dan juga penduduk-penduduk sendiri yang hantar eh, memorandum bantahan ini yang amat tidak setuju eh, dengan cadangan pembangunan Uh, bangunan memorial uh, di tapak ini supaya kena fikirkan, bagi tahu dengan pemaju, fikirkan aktiviti-aktiviti yang lain yang dibenarkan oleh rancangan tempatan MBDK 2035 kita tak halang siapa-siapa pun nak buat perniagaan kita tak halang siapa-siapa pun siapa -siapa -siapa nak memajukan tanah-tanah hak milik tanah-tanah sendiri ini tapi mestilah mengikut peraturan, prosedur dan undang-undang yang telah ditetapkan oleh Majlis Bandar Raya Diraja Kelang ada 28 jenis perniagaan terhad yang dibenarkan di tapak tersebut Ikut yang itu, insyaAllah kita penduduk semua tak akan bantah dan kita akan sokong kalau dia nak buat. Tapi kalau dia nak buat memorial ini, jangan cuba-cuba buat di Kampung Raja Uda. Saya ingat rakyat di kawasan tersebut akan bangkit dan akan terus menentang. Jadi untuk menjaga kepercayaan rakyat, kepercayaan masyarakat, kepercayaan penduduk, kepercayaan pembayar-pembayar cukai, cukai taksiran kepada Majlis Bandar Raya Diraja Kelang. Kita harap Majlis Bandar Raya Diraja Kelang dengarlah suara kami untuk tidak meluluskan pembinaan bangunan memorial empat tingkat ini di tapak tersebut. Boleh? Boleh? Hey. Saya, nak, saya bagi nak bagi tahu, tahu masyarakat. masyarakat, kalau kata masyarakat, masyarakat Tionghoa, kita ambil, kita ambil pengalaman ambil semasa majlis, saya jadi ahli majlis. Okey? Okay. Nak bina bang ada juga masyarakat daripada bangsa lain, majoriti Tionghoa apa semua, dia pun tak setuju. Sebab dia dari segi feng shui, dia ada dia punya feng shui dia, ah tak boleh sebelah Nanti tapi ah tahu tak ah kan abu mayat kan, kan. kan proses dekat situ dia dia dia, dia, dia tak nak. So, so saya dah tanya sebab, sebab tu ini bukan isu dia so saya kata ini bukan isu politik, ini bukan isu undi, ini bukan isu mana-mana pihak nak ada kepentingan tapi ini perpaduan yang kita kena jagalah. Eh sepanjang jalan tu pun dah memang ada tokong, dah memang ada. Kita hidup aman dan damai. Selama ni ada tokong pun dekat tapak tu. Sebelah tapak cadangan ada tokong tapi kita tak pernah bantah pun. Tapi janganlah buat hari ini, eh. sebab tak mungkin, mungkin boleh ni, lepas tu dia orang berisau ni apa, nilai hartanah beliau akan ha, nilai hartanah rumah di kawasan tersebut juga akan susun, sebab tak ada orang, kita tengok eh rumah yang berdekatan dengan uh, di bayu perdagangan, rumah mayat ataupun bilik forensik kita tengok berapa harga dia, siapa nak duduk sebelah situ jadi biasa kata, rumah kau yang yang sebelah tu ke, semua orang tak nak lah jadi saya harap saya haraplah eh, MBDK dengarlah luahan penduduk. Dan lagi satu saya nak malu. Hadi kan nama Kampung Raja Uda itu sempena dengan nama tokoh yang dilihat sebagai tokoh yang disegani, dihormati yang telah menyatupadukan rakyat di negeri Selangor ini. Jadi Asalnya penubuhan Kampung Raja Uda ini pada tahun 1953 adalah untuk menempatkan penduduk-penduduk di kawasan Pelabuhan Kelang iaitu utama pekerja-pekerja pelabuhan, penjawat-penjawat awam, warga pendidik dan khususnya kerabat-kerabat diraja. Sebab tu sampai hari ini pun ada masih ramai lagi kerabat-kerabat diraja yang tinggal di Kampung Raja Uda. Saya pun kerabat diraja. Semalam pun orang telefon saya ucap terima kasih sebab kita nak hantar memorandum bantahan pada hari ini. Ini ya, belajar sama sama, sama. kan? Ah dia orang tengah senaraikan semua nama kerabat diraja yang masih lagi di uh, Uda, Masjid Kampung Raja Uda. Ni dibina seawal tahun 1950-an. Eh saya anak jati Pelabuhan Kelang. Memang kita tahu keharmonian di kawasan tersebut, tapi jangan cetuskan uh, ketegangan konflik yang boleh menimbulkan suasana yang tidak harmoni, tidak tenteram yang boleh memecah belahkan perpaduan yang kita telah bina. Si dia Uh, ada pada hari ini uh, dengan mewujudkan satu kawasan yang semua tak nak. Bukan hanya orang Melayu, orang Cina pun tak nak, orang India pun tak nak. Sebuah bangunan nilai akan jatuh. Okay? Okey. Ha, sebab tu ni kena faham juga. Sebab tu kata jangan salahkan MBDK terlampau ramai di kerajaan negeri dan MBDK ni kerajaan tempatan. Dekat Selangor kita ada 12 kerajaan tempatan. Dan kawasan pentadbiran MBDK Kelang ni pun luas, eh, luas. Jadi Kapura Judie ni di bawah pentadbiran uh, Majlis Bandaraya Raja Kelang. Jadi macam saya cakap di awal tadi siapa-siapa nak memohon pembangunan, memohon perancangan, pemajuan tanah-tanah masing-masing, dia boleh memohon kepada MBDK. Wajib itu peraturan, itu undang-undang yang termaktub dalam Akta 172 Perancangan Bandar dan Desa. Okey? MBDK tak boleh tolak. Eh tak boleh buat. Tak boleh suka-suka buat keputusan. Dia kalau nak tolak pun mesti ada asas-asas teknikal, asas-asas garis panduan. Ah, sebab itu pemaju in 2025. Sebab tu ah, saya hormat jugalah pemaju ini sebab dia tak buldoz macam mana orang lain. Dia membina je. Betul tak? Tapi yang ini sekurang-kurangnya dia melalui proses undang-undang dia ikhlas, dia pun mungkin bayar cukai taksiran dan dia ada hak nak membina cuma apa yang dia nak laksanakan itu tidak ada termaktub dalam rancangan tempatan majlis bandar raya di Raja Kelang 2035. Sebab itu kita datang hari ini, kita tidak membantah secara emosi apa semua tapi kita membantah dari sudut teknikal dan hak masyarakat kawasan kampung Raja Uda dan sekitarnya dia so juga ada dia agak ada Ok sebab tu hari ini, ini uh, penduduk, penduduk hadir Sebab kalau kita tengok dekat, dekat notice board tu Cadangan ini belum diluluskan itu. kot benda tu Dan pemaju pun ikut perkara tersebut Dia, dia akur dengan kata uh, tata cara untuk membina sesuatu kawasan So dia dah naik dah papan notice tu Jadi tugas kita pada hari ini ialah memberi maklum balas terhadap notis tersebut sebab tu kita datang ramai-ramai hari ini untuk menghantar memorandum tanda bantahan tanda kita tak setuju